Ulama ada mengatakan bahawa bahagian daripada anugerah besar yang diberikan oleh Allah kepada seseorang kalau diberi azam. Azam tidak cukup hanya dilihat daripada makna zahirnya. Kerana di dalam kecenderungan dan keinginan seseorang itu dengan azamnya ada dua bahagian. له سبحانه وتعالى ان يتم النعمه علينا وعليكم بحقيقه الانتفاع اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Pertama tamanya memohon maaf dan berterima kasih. Memohon maaf karena datang lewat, berterima kasih karena sabar menunggu. Insyaallah termasuk daripada golongan orang-orang yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mereka orang yang selesai daripada salat lalu menunggu datangnya salat yang berikutnya. Maka selama ia menunggu dicatat oleh Allah sebagai orang yang sholat selagi tidak berhadas. Mudah-mudahan masa yang kita lalui di antara maghrib dengan isya adalah masa yang berkat, masa yang membawa rahmat dan masa yang meningkatkan ilmu dan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, amin. Hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Uh, tajuk kita pada malam hari ini adalah mengenai azam dan tawakal di dalam Islam Kedua-dua ini diletakkan di dalam Al-Quranul Al Karim secara beriringan Untuk tidak dapat dipisahkan antara azam dengan tawakal Supaya seseorang tidak hanya memiliki azam sahaja dan hanya tidak bergantung dengan keinginan sahaja melainkan diiringi dengan tawakal Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an fa iza azamta fatawakkal ala Allah innallahi yuhibbul mutawakkilin Bila kamu berazam wahai Rasulullah Muhammad maka bertawakallah kepada Allah sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bertawakal apa itu azam? Apa itu tawakal? Kenapa diiringi keduanya antara azam dengan tawakal? Azam ini kalau di dalam uh, bahasa diartikan adalah kecenderungan yang kuat untuk melakukan sesuatu dan mengorbankan segala yang dimiliki untuk mencapainya itu azam berbeza dengan ham jadi dalam peringkat keinginan ini ada namanya ham ada namanya azam kalau ham dia permulaan berkeinginan itu ham kalau azam, keinginan yang sudah menguat. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang alham, kecenderungan. Walakat hamad bihi wa hamma biha laula arra'a burhana rabbi. Dalam surat Yusuf, ketika bersama antara Yusuf dengan Zulaikha dalam satu bilik, Katanya walaqad hammad bihi wa hamma biha. Ada mula kecenderungan Zulaikha kepada Yusuf wa hamma biha. Dan kalau bukan kerana bukti yang Allah tunjukkan kepada Nabi Yusuf, maka Nabi Yusuf akan timbul kecenderungan juga. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda uh, man hamma bi hasanatin falam ya'malha kataballahu lahu hasana wahidah orang yang ada kecenderungan mula berkeinginan melakukan kebaikan lalu tidak dilakukan kebaikan itu maka Allah catat sebagai satu pahala kalau melakukannya diberikan 10 pahala dan dilipat gandakan 700 kali ganda. Orang yang ada ham wa man hamma bi syai'atin. Siapa orang yang ada mula kecenderungan kepada maksiat lalu tidak dilakukannya. Kecenderungan saja. Kecenderungan itu tidak dicatat sebagai satu dosa. Dan kalau kecenderungan kepada maksiat itu ditinggalkan dicatat satu pahala. Kalau sekadar cenderung kepada dosa tidak dicatat. Sebagai satu dosa. Berbeza dengan cenderung kepada satu pahala maka dicatat dengan satu pahala oleh Allah Subhanahu wa taala ini definisi al-ham. Kalau al-azam kecenderungan yang lebih kuat. Berbandingkan kepada ham. Ya, ini kecenderungan yang menyebabkan orang yang cenderung mengambil langkah dan bersedia untuk menanggung apapun resiko. Maka ini dikatakan azam. Dengan demikian al-azam ini kecenderungan yang kuat dan kesediaan untuk menanggung resiko, kesusahan, kesukaran yang akan dihadapi untuk mencapai apa yang diazamkan olehnya. Itu namanya azam. Oleh sebab itu di dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang Azam ini dengan dilabelkan kepada golongan Nabi yang digelari dengan Ulul Azmi. Fasbir, kama sabar Ulul Azmi min Rasul. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad seperti mana sabarnya Ulul Azmi daripada para Rasul. Yaitu merujuk kepada lima Nabi. Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Musa Nabi Isa dan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ini digelari dengan ulul azmi. Apa sebab? Lima nabi ini digelari dengan ulul azmi dan secara khususnya disebutkan ulul azmi. Ulu yang mempunyai al-azmi yakni azam, merujuk kepada kesanggupan nabi-nabi ini yang luar biasa berhadapan dengan segala kesukaran yang akan dihadapi oleh mereka daripada umatnya oleh kerana kesabaran itu memuncak dan kesanggupan itu meninggi di dalam dia berdak mereka berdakwah dan sanggup berhadapan dengan segala apapun cabaran maka mereka digelari dengan ulul azmi ini perbezaan antara ham dengan azam. Ulama ada mengatakan bahawa bahagian daripada anugerah besar yang diberikan oleh Allah kepada seseorang kalau diberi azam. Kalau diberi azam. Karena azam ini adalah yang memaksa seseorang untuk berbuat. Cuma azam tidak cukup hanya dilihat daripada makna zahirnya kerana di dalam kecenderungan dan keinginan seseorang itu dengan azamnya ada dua bahagian ada orang punya azam azam yang tinggi dan mulia ada orang punya azam azam yang hina dan rendah dengan demikian azam itu tidak boleh dinilai positif, hanya disekedar dimiliki oleh seseorang. Tanpa memastikan objektif pada azam itu apa, supaya azam itu boleh dilihat baik atau sebaliknya. Oleh sebab itu azam dibagi dua, ulwi dan sufli. Azam yang mulia dan azam yang hina. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada menyebutkan tentang kedua-dua bahagian azam ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Termedi. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam hadis yang berbunyi: "An Nasu Arba'atun atau ad-dunya. ada empat bahagian mana hadisnya?" Enam. Innama dunya li arba nafar. Dunia ini untuk empat orang. Orang di sini bukan individu, tetapi kriteria. Maka akan dilihat sesiapa sahaja daripada empat kriteria ini. Dan kita ingin melihat di mana kita pada empat kriteria ini untuk mengukur azam ya, untuk mengukur azam. كاتنيا انما الدنيا لاربع نثر دنيا اني انت انبت اوران عبد رزقه الله علما ومالا مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا فهذا بافضل منازل Seorang hamba yang diberi oleh Allah ilmu dan diberi harta. Dia bertakwa kepada Allah dengan menggunakan hartanya itu di tempat yang baik untuk menyambung tali silaturahim dan dia tahu kalau pada harta ini ada haknya Allah Subhanahu wa taala yang mesti ditunaikan. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun dalam harta mereka ada hak yang ditetapkan baik itu zakatnya nafkahnya dan menggunakannya pada tempat yang dibenarkan ini orang yang diberi oleh Allah ilmu dan juga harta ilmunya membimbing kepadanya untuk menggunakan hartanya dan harta bahagian daripada lima maqasid syariah yang terlindungi yang tidak boleh menggunakan harta bukan pada tempatnya hatta yang menggunakannya itu yang punya harta sendiri dia yang cari duit dia yang kaya dia yang punya dia yang berusaha Walau bagaimanapun, walaupun dia yang berusaha, walaupun dia yang punya, tetap sebagai seorang Muslim dan mu'min tidak boleh menggunakan harta bukan pada tempatnya, karena pada hakikatnya yang mempunyai harta itu adalah Allah, karena yang memberi kepadanya adalah Allah, dan harta dalam hukumnya Allah, bahagian daripada yang dikawal rapi oleh Syariah.